Assalamualaikum guys. Okay, so hari ni kita nak buat tutorial macam mana nak hidekan apps tertentu. Sebab since ada yang phone yang jenis yang mak bapak tolong pegangkan, macam diorang check every minggu ke, every week ke, every month ke, tak kisahlah. Tapi so hari ni saya nak ajar macam mana korang boleh hidekan apps tu daripada your parents tahulah. Ha. Tapi tak digalakkan sangat je. Ha. Tapi boleh lah kalau nak try. So boleh tengok video ni sampai habis. So first, korang buka setting. And then korang buka screen time. And then korang buka content and privacy restrictions. Korang onkan button. Ni dah on tu, korang buka untuk content restriction, and then korang boleh tekan untuk apps, and korang boleh tekan dekat don't allow apps. So after this, parents korang tak ada dah boleh nak check-check sangat. So selamat mencuba, jangan lupa like and subscribe.